Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para penonton yang dihormati sekalian. Berjumpa dengan saya sekali lagi dalam rancangan Selatan Kita pada minggu ini. Baiklah para penonton, pada minggu telah lepas saya telah membawa para penonton bersama dengan saya di Chiang Mai. Dan pada minggu ini kita akan bersama dalam suasana Ramadan di bulan ini, iaitu bersama dalam majlis mesyuarat membina kedamaian dan perpaduan di bulan Ramadan tahun 1434 ini. Iaitu pada bulan yang telah lepas, pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan telah minta nasihat daripada pejabat Syekhul Islam berkenaan garisan panduan untuk pegawai kerajaan Wilayah Sepadan Selatan pada bulan Ramadan tahun 1434 Hijrah. Supaya setiap badan kerajaan dapat laksana tugas di bulan Ramadan, terutamanya terhadap pegawai yang bertugas di bulan Ramadan dapat bertugas dengan sempurna. Dan pada tanggal 29 Mei tahun 2015 di Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, Lieutenant Jeneral Paradan Patanak Tabut, Setiausaha Agung Dewan Keselamatan Kebangsaan atau SOMOCO, Polis Kolonel Tawi Sotsong, Setiausaha Agung Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan, dan juga Major Jeneral Kitik Intason, Timbalan Pengarah Majlis Mengawal Keselamatan Dalaman Bahagian 4 Kawasan Depan, Wakil Gubernur 5 wilayah, Ketua Majlis Agama Islam 5 Wilayah Sepadan Selatan, Persatuan Imam, Wakil Institusi Pendidikan, Pondok, Wakil Sekolah Swasta Agama Islam, Wakil Kumpulan Wanita, Wakil Badan Kerajaan, Wakil Badan Rakyat, para pegawai polis dan tentera telah bersama dalam majlis mesyuarat tersebut. Lieutenant Jeneral Paradan Patanak Tabut, Setiausaha Agung Dewan Keselamatan Kebangsaan atau SOMOCO, berkata kedatangannya di wilayah Sepadan Selatan di hari itu untuk berjumpa dan mendengar pendapat rakyat dalam kawasan. Perkara yang sama yang dapat dilihat di hari ini ialah semua orang bersetuju untuk membina kedamaian dalam kawasan, terutamanya di bulan Ramadan ini. ที่พูดกันมา2-3 ครั้งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนว่าเป้าหมายแต่ความเป็นรูปธรรมเนี่ยมันเหมือนไม่เกิดมันเหมือนพูดว่าประสงค์จะลดเหตุความรุนแรงฉะนั้นครั้งล่าสุดที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นหลักการว่าเห็นพ้องต้องกันในหลักการว่าจะลดเหตุความรุนแรงหรือว่าเป้าหมายตรงกันนะครับแต่เป้าหมายตรงกันว่าถ้าอย่างนั้นต้องมาเริ่มต้นที่เดือนอันประเสริฐคือเดือนรอมฎอนนะครับตรงนี้แหละครับที่เริ่มตรงกันแล้วแสดงว่าความเป็นรูปธรรมเริ่มเกิดเพราะว่าความเป้าหมายแต่ที่จะลอยๆอยู่เนี่ยเริ่มมีสภาพบังคับว่างั้นเอาเดือนนี้มาเริ่มต้นกันนำไปสู่การปฏิบัติและจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไปสู่ใจเป้าหมายเริ่มต้นได้นะครับมันจะค่อยๆพัฒนาความรู้สึกที่ดีต่อกันความเข้าใจที่ตรงกันแล้วสุดท้ายมันจะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนคือความมีสันติสุขมีเอกภาพบนความหลากหลายที่เราจะอยู่ร่วมกันได้นะครับตรงนี้ผมเลยขออนุญาตที่ว่าการพูดคุยยังไงที่ผ่านมาเนี่ย2 ครั้งแรกเนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างอาจจะมีการตึงพอสมควรในการพูดคุยตั้งแต่เช้ายันค่ำยัน4-5 ทุ่มเลยก็กว่าจะเริ่มแต่ครั้งสุดท้ายที่เรามาตกลงในข้อตกลงร่วมกันได้เนี่ยสามารถพูดคุยตอน 10 โมงเช้าแล้วมาจบลงได้เมื่อตอน 6 โมงเย็นฉะนั้นมันถือว่าเร็วขึ้นมากนะครับว่าตกพ้องต้องกันว่าเอาละถ้าอย่างนั้นความเป็นรูปธรรมน่าจะเกิดในเดือนรอมฎอนนี่แหละนะครับในหลักการรับกันแล้วก็ค่อยกลับมาหาวิธีการว่าจะทำกันอย่างไรซึ่งณวันนี้แหละครับจึงเป็นที่พวกผมต้องมาแสวงหาคำตอบจากพี่น้องที่เราจะได้มาร่วมช่วยกันและไปให้ตรงกันผมก็เลยขออนุญาตชี้แจงในเบื้องต้นในชั้นนี้ก่อนครับขอบคุณครับ Pihak Polis Kolonel Tawi Sotsong, Setiausaha Agung Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan juga berharap bahawa bulan Ramadan tahun ini ialah bulan yang paling baik dan semua para muslimin dapat beribadat dengan penuh sempurna. Di samping itu, beliau juga berharap bahawa nilainya akan memberi manfaat kepada masyarakat dan anggap bahawa bulan ini ialah bulan permulaan untuk mengembalikan kedamaian ke wilayah Sepadan Selatan dengan sebenar. Kerana pihak kerajaan sering sedar dan mengambil berat terhadap kemuliaan bulan Ramadan, iaitu bulan yang ditunggu-tunggu oleh para muslimin dan muslimat. Kerana bulan ini ialah bulan rahmat yang sangat penting bagi semua umat Islam. Dengan ini, pihak pejabat Syekhul Islam dan Dewan Keselamatan Kebangsaan telah bersama dengan Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan atau SOMOCO menganjurkan majlis tersebut untuk mendengar pendapat rakyat berkenaan
cara untuk membina kedamaian dan keselamatan kepada rakyat di wilayah Sepadan Selatan dalam bulan Ramadan. ในวันที่ 8 หรือวันที่ 9 ต้องไปดูดวงจันทร์กันอีกทีใช่ไหมครับผมก็อยู่ 2 ปีแล้วไปดูดวงจันทร์2 ครั้งว่ายังไม่รู้ว่าเริ่มเดือนรอมฎอนจะเป็นวันไหนนะครับจนไปถึงรายอเนี่ยประมาณ40 กว่าวัน ซึ่งเราก็มีความเห็นร่วมกันว่าคือเราในหมายถึงพวกเรานะฮะไม่ได้ทำกันแต่เราจะทำยังไงจะให้พี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามได้มีโอกาสปฏิบัติกิจทางศาสนาได้ทำบุญได้ทำภารกิจได้อย่างเต็มที่ตามเจตนาอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งความหวังไว้แต่เนื่องจากในพื้นที่ขณะนี้มีการอยู่กันในหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรมแล้วมีหน่วยงานเข้ามาอยู่เยอะโดยเฉพาะสปต.ของที่เดียวเนี่ยมี17 กระทรวงเกือบ60 หน่วยงานมาอยู่ก็ต้องยอมรับว่าจำนวนเกินกว่า 50% ก็จะมีพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดแล้วมารับราชการในพื้นที่สิ่งสำคัญที่สุดถ้าได้มีการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจให้เข้าใจถึงประเพณีอัตลักษณ์แล้วก็หลักการทางศาสนาได้และจะทำให้เพราะทุกคนที่มาอยู่วันนี้มีความตระหนักเท่ากันว่าเราจะให้เกียรติและเคารพในความแตกต่างเราจะให้ความสำคัญในความแตกต่างอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันทุกศาสนิก Tujuan majlis ialah untuk mengumpulkan pendapat dan cadangan dari ketua-ketua dalam kawasan berkenaan kedamaian di wilayah Sepadan Selatan, terutamanya di bulan Ramadan tahun ini. Majlis diikut sama oleh wakil dari berbagai pihak dan kumpulan, seperti Ketua Pentadbiran Badan Kerajaan, sama ada polis, tentera, ketua dari sektor awam, ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam Wilayah, Persatuan Imam Daerah, imam, wakil sekolah swasta agama Islam, wakil institusi pendidikan pondok, pengarah balai polis daerah, Kamne, Nebe, wakil kumpulan wanita, Tok Bandar, Nayuk Amboto, dan juga wakil dari kumpulan beliau. วันนี้หลายภาคส่วนได้มีความเห็นร่วมกันว่าต้องใช้ศาสนาในทุกกิจกรรมโดยเฉพาะศาสนาวัฒนธรรมจะเป็นเครื่องมือของการทำความดีดังนั้นในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนที่คัมภีร์อัลกุรอานได้ประทานลงมายังโลกมนุษย์เป็นเดือนที่พี่น้องมุสลิมทุกคนต้องถือศีลอดเป็นเดือนแห่งการให้อภัยเป็นเดือนแห่งการเมตตาเป็นเดือนแห่งการทำความดีเนี่ยการเมตตาการให้อภัยเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสันติภาพเพราะวันนี้เราเชื่อว่าการให้เนี่ยที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัย Mengikut pendapat Encik Abdullah Cik Asir, bekas Ketua Majlis Agama Islam Wilayah Jalan, wakil bagi Syekhul Islam, mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berkata, bulan Ramadan ialah bulan yang mulia yang Allah telah memberi kepada semua. Hendaklah semua orang buat persiapan untuk menyambut bulan Ramadan dan beramal mengikut cara agama dan jangan lupa untuk berdoa supaya Allah kurniakan kesejahteraan kepada kita semua sepanjang bulan Ramadan. Baba Syafi'i Cik Lah, Ketua Majlis Agama Islam Wilayah Narathiwat, juga berkata, bulan Ramadan ialah bulan yang mulia. Bulan menunjukkan kedamaian, yang mana semua orang Islam akan rasa bergembira apabila setiap pihak memberi kepentingan dengannya, terutamanya pihak kerajaan yang telah mengambil berat terhadap kegiatan semua agama. Beliau juga mengucap supaya mudah-mudahan semua orang akan dapat pahala yang sempurna. Dan beliau juga mengucap terima kasih kepada pihak Sok Amboto yang telah memberi sokongan kepada beliau dalam kawasan berkenaan kegiatan agama, iaitu di 10 hari di bulan Ramadan ialah hari untuk iktikaf
yang diiktiraf oleh semua Muslim. Jika ketua agama dan ketua masyarakat dapat berpegang tangan semua perkara, akan menuju ke arah yang lebih baik. Beliau juga mengucap berterima kasih kepada Setiausaha Agung Somocho dan juga Seorang Boto yang telah memberi penghormatan kepada orang Muslim di bulan Ramadan. Saudari Khadijah Hatli, seorang yang terjejas dari masalah ketidakamanan di wilayah Sepadan Selatan berkata, haraplah semua pihak dalam kawasan itu menjaga rakyat. Hendaklah memberi alamat bahawa semua pihak akan bersama menamatkan keganasan dalam kawasan. Juga haraplah bersungguh untuk mewujudkan kesejahteraan. Jika boleh, hendaklah jangan selalu membawa para ketua agama keluar dari kawasan supaya mereka dapat menggunakan masa untuk menjaga pemuda dan pemudi di kampungnya dan berdakwah supaya anak muda rajin pergi ke masjid, membaca Al-Quran dan menjauhi dari ibadat penagih atau perkara yang haram. Dia juga berharap supaya pihak pegawai dan ketua agama semua akan bersama menjaga rakyat di bulan Ramadan supaya rakyat dan semua belia dapat menjadi orang yang baik dalam kawasan. ความจริงอยากจะขอความร่วมมือนะคะแล้วก็ขอความเห็นใจว่าจะเป็นไปได้ไหมคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยทั้งผู้นำในพื้นที่เองผู้นำ4เสาหลักนะคะแล้วก็ผู้นำจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีการพูดคุยเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือเดือนรอมฎอนเพราะที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาหลายๆอย่างเหมือนกันเช่นปัญหาความรุนแรงจากสถานการณ์เพราะว่ายังมีคนบางคนบางกลุ่มที่ยังเข้าใจว่าการสร้างสถานการณ์การละเมิดสิทธิของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านผู้บริสุทธิ์นะคะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นการญิฮาดมันเป็นการถ้ามีการก่อเหตุในพื้นที่มันจะทำให้มีผลบุญมหาศาลติการใช้ความรุนแรงไม่ควรที่จะไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นแล้ววิธีที่ถูกต้องอินทาสายร้ายเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะคะแล้วไปถึงขั้นขนาดต้องไปฆ่าไปละเมิดสิทธิไปทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบเนี่ยผู้นำศาสนาแล้วก็ผู้รู้ทั้งหลายโดยเฉพาะท่านจุฬานะคะตัวแทนจากจุฬาเนี่ยอยากจะเห็นบทบาทของจุฬาเนี่ยเข้มข้นมากกว่านี้นะคะ Dan pada tanggal 8 Kadakoum yang telah lepas, pihak pusat pentadbiran wilayah Sepadan Selatan yang dipimpin oleh Polis Kolonel Tawi Sotsong, Setiausaha Agung Pusat Pentadbiran wilayah Sepadan Selatan telah membawa rombongannya bersama dalam majlis melihat hilal atau anak bulan di daerah Jaha, wilayah Jala. Berkenaan ini juga, pihak pusat pentadbiran wilayah Sepadan Selatan ada membawa barang sikit sebanyak sebagai hadiah kepada orang yang bersama dalam majlis di malam itu. Mari kita bersama melihat suasana melihat hilal atau anak bulan di daerah Jaha, wilayah Jala pada tahun ini. Itulah rancangan selatan kita untuk sesi pertama pada minggu ini. Kita berehat seketika dan berjumpa kembali di sesi kedua. อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณียะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียสงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากลสตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา Wilayah Sempadan Selatan Thai Sumber tamadun yang berbagai Banyak tempat-tempat berlanjungan Wilayah Sempadan Selatan Thai Pintu menuju ke Thai Memilih tempat berehat yang bersetuju di hati Pilih negara Thai Percayakanlah negara Thai
สายน้ำคืนความชุ่มชื้นคืนชีวิตเกิดผลอเนกอนันต์ด้วยอานิสงส์แห่งสายน้ำจากน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยYa, para penonton, kita kembali kepada sesi kedua dalam rancangan Selatan kita pada minggu ini. Para penonton, kita masih lagi bersama dalam suasana bulan Ramadan. Tetapi saya akan membawa para penonton melihat bersama suasana kedamaian dalam kawasan wilayah Sepadan Selatan. Iaitu pada tanggal 12 Karakhadakul yang telah lepas, Datuk Seri Ahmad Zamzamin, mantan pengarah Jabatan Perisikan Malaysia, selaku pemudacara dialog damai antara kerajaan Thai dan juga pihak wakil kumpulan BRN telah memberi peristiharan berkenaan persetujuan asas di bulan Ramadan tahun 2050 dengan menyatakan bahawa pihak kumpulan BRN akan sentiasa memeriksa ahlinya supaya tidak mencetus keganasan dalam kawasan, iaitu mereka akan berhenti mencetus keganasan dalam kawasan antara tanggal 10 Karakhadakul hingga tanggal 18 Singhakum tahun 2050 ini, dan akan berhenti lagi 10 hari selepas Aidilfitri. Jumlah semua ialah 40 hari. Tetapi walau bagaimanapun, pihak kerajaan Thai mesti mengawal keselamatan kepada rakyat dengan tidak memilih kumpulan, dan juga akan berhenti memeriksa dalam waktu tersebut supaya menghormati bulan Ramadan dan juga menjadikan bulan Ramadan sebagai bulan yang aman. Dan pihak pusat pentadbiran wilayah Sepadan Selatan juga sentiasa mengambil berat terhadap perkara tersebut. Dengan ini, penolong Profesor Piyak Kit Tawon, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran wilayah Sepadan Selatan telah memberitahu bahawa peristiharan tersebut dianggap sebagai hasil yang baik di satu peringkat, yang mana sekurang-kurangnya 3-4 hari ini telah mendapat alamat yang baik, iaitu keganasan sudah menurun. Kerana sentiasanya di bulan Ramadan yang telah lepas itu, keganasan agak tinggi, iaitu sentiasa dapat orang yang mati sekurang-kurangnya 2 orang 1 hari, dan kebanyakannya ialah rakyat. Tetapi bulan Ramadan di tahun ini yang telah lepas 4 hari itu, kami belum dapat laporan keganasan di mana-mana. Dengan keseluruhannya, itu ialah perubahan yang penting untuk membina keyakinan kepada rakyat. Beliau juga yakin bahawa semua rakyat dalam kawasan itu, tidak kira agama mana, sama ada Buddha atau Muslim, mereka semua itu sama berdoa supaya kedamaian itu kembali ke dalam kawasan. Mari kita lihat bersama apakah pendapat rakyat dalam kawasan terhadap kedamaian yang telah diisytihar oleh kumpulan BRN supaya berhenti menyentuh keganasan dalam kawasan. Dan juga pendapat polis kolonel Twi Sotsong sebagai pemimpin di pusat pentadbiran wilayah Sepadan Selatan ini. ขอบคุณทางมาเลที่เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องใน3 จังหวัดที่เขาได้อยู่ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในช่วงเดือนรอมฎอนเพราะว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนจะต้องแสวงหาผลบุญหมั่นการทำความดีแล้วก็ละเว้นสิ่งที่เป็นบาปอะไรที่สามารถทำให้ในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันอยู่ในความสงบได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ทางมาเลได้ออกมาช่วยอีกแรงหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือนะนี่เนี่ยประชาชนเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพราะตอนนี้ทุกคนก็มุ่งแต่จะแข่งขันกันทำความดีทำยังไงก็ได้ที่จากเดิมเราละหมาด5 เวลา
ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะละหมาดให้มากกว่าในทุกๆวันก็ทุกคนคิดว่าวันนี้ฉันต้องทำความดีเยอะๆนะทำบุญเยอะๆให้ทานช่วยเหลือเด็กกำพร้าอย่างนี้เป็นต้นคือเรื่องอื่นเนี่ยชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยสนใจอะไรนะคะแล้วตอนนี้ก็คือทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับเดือนรอมฎอนอย่างเดียวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็หนุนเสริมในการพูดคุยสันติภาพในครั้งนี้แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ทดลองว่าสิ่งที่จะเดินกันต่อไปนี่จะเป็นอย่างไรเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะดูว่าทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจแค่ไหนอย่างไรคือเขาก็บอกในคำแถลงร่วมชัดเจนนะครับว่าถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ต้องสอบสวนดูว่าเป็นจากฝ่ายไหนมันเป็นรากฐานที่ดีของการพูดคุยครั้งต่อไปความไว้วางใจจากรัฐก็คงจะมีมากขึ้น BRN เองก็มีเกียรติเพิ่มขึ้นนะความริเริ่มสันติภาพในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวของความพัฒนาการความก้าวหน้าของการพูดคุยสันติภาพที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ยากในแง่ของพัฒนาการที่ใช้เวลาจากจุดเริ่มต้นนะฮะจากจุดเริ่มต้นจนจุดนี้ประมาณ4 เดือนเนี่ยแล้วสามารถที่จะมาถึงจุดที่สามารถจะทำความเข้าใจความตกลงร่วมกันเพื่อจะทำให้เกิดการหยุดจริงชั่วคราวได้นะซึ่งก็เป็นก้าวที่คิดว่าเป็นในแง่ประวัติศาสตร์แล้วก็มันก็เป็นสิ่งใหม่นะที่เราสามารถจะทำได้เราคาดว่ามันจะเป็นได้จริงนะแต่หากว่าเป็นอย่างที่คิดเนี่ยมันก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้กับการพูดคุยสันติภาพที่จะเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่นี้นะหลังจากช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาฮุมมะบะดอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบินิอ์มะติฮิตัติมมุศศอลิฮาตวะชุอูรนะبمجيئنا لهذه البلدة المباركة على حساب هذه الدولة المباركة كان الشعور جدا لا يوصف وشعور يعني مليء بالفرح والسرور وخاصة ونحن مقدمين على هذا الشهر المبارك والإتيان إلى هذا المكان المبارك لإقامة شعائر الله ومن هذه الشعائر إقامة صلاة التراويح في هذا المسجد المبارك ก็ขอบคุณที่มีโอกาสมาพบปะในเดือนรอมฎอนในปีนี้เนื่องจากที่เราความรู้สึกอบอุ่นและดีใจที่มีโอกาสสมัครกลับมาที่ประเทศไทยที่ในเดือนโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอน Itulah rancangan selatan kita pada minggu ini. Semoga kita berjumpa kembali di minggu hadapan. Sekian, wassalam.